Kenapa Nabi tidak membenarkan Abu Dharr menjadi pemimpin kepada umat? Mari kita bahaskan. Assalamualaikum. Infaklah pada hari Jumaat melalui butang subscribe di bawah. Terima kasih. Pernah satu masa, Abu Dharr minta kepada Rasulullah untuk melantiknya menjadi pemimpin. Kata Abu Dharr, "Ya Rasulullah, ala tasta'miluni? Ya Rasulullah, bolehkah engkau melantik aku sebagai pemimpin?" Nabi lalu berkata kepada Abu Dharr, "Ya Abu Dharr, wahai Abu Dharr, inni araka dha'ifa. Sesungguhnya aku melihat engkau seorang yang lemah. Wa inni uhibbu lak kama uhibbu li nafsi, dan aku mencintai buatmu apa yang aku cintai buat diriku sendiri. La ta'ammaranna ala ithnain, janganlah engkau menjadi pemerintah walaupun untuk dua orang. Wala tawallayanna ma la yatim, dan janganlah engkau menguruskan harta anak yatim." Hadis riwayat Muslim. Nabi benar-benar melarang Abu Dharr menjadi pemimpin, hinggakan nak menjadi pemimpin bagi dua orang pun Nabi tak izinkan. Betapa tegasnya Nabi dalam bab ini terhadap Abu Dharr. Apakah maksud lemah di dalam hadis ini? Maksud kelemahan dalam hadis ini bukan kelemahan fizikal. Ini kerana Abu Dharr seorang yang kuat. Dia tidak hirau pun bila dipukul semasa awal keislamannya. Bahkan beliau mampu berjalan seorang diri semasa pergi perang Tabuk dalam keadaan cuaca yang sangat panas. Dr. Ahmad Sanusi Azmi, pensyarah kanan Fakulti Pengajian Al-Quran dan Sunnah USIM, pernah menerangkan bahawa barangkali dimaksudkan dengan lemah di sini adalah kelemahan dari aspek ketajaman fikiran kepimpinan. Az-Zahabi dalam perkara ini mengakui bahawa Abu Dharr adalah orang yang mempunyai fizikal yang sangat kukuh. Namun dari aspek kepimpinan, Abu Dharr dilihat tidak cocok untuk dilantik. Baginda melihat sifat Abu Dharr yang sangat zuhud akan memberikan kemudaratan sekiranya beliau mengatur dan menguruskan harta anak yatim. Dibimbangi anak yatim akan dilatih menjadi zuhud seperti beliau dengan sifat keras beliau sendiri. Kitab Sirah. Kata Dr. Ahmad Sanusi lagi, jadi kelemahan yang dimaksudkan di sini tidak semestinya kelemahan fizikal. Bahkan dalam situasi ini, Rasulullah meletakkannya sebagai kelemahan kepimpinan dalam mengatur masa depan organisasi, kelesuan buah fikiran dalam menghadapi cabaran semasa, serta kekurangan dalam mengendalikan keperluan urus tadbir sesebuah kaum. Oleh itu, maksud hadis ini bukan semua orang boleh diangkat menjadi pemimpin. Abu Dharr tidak lemah dari segi kekuatan peribadi dan fizikalnya, tetapi dia lemah dari segi kepimpinan. Di sini membuktikan bukan semua orang boleh menjadi pemimpin walaupun dia memiliki kekuatan fizikal, keilmuan peribadi yang hebat dan kepakaran tertentu. Namun, jika tidak terselah kebijaksanaan memimpin organisasi, rakyat dan negara, maka mereka itulah yang dikira tidak layak dan dikira lemah sebagai pemimpin. Jika kita memiliki kekuatan kepimpinan, ayuh transformasikan diri kita untuk terus kuat menjadi pemimpin yang bijaksana. Jika tidak, jangan cuba-cuba menjadi pemimpin. Nescaya kerosakan lagi banyak dari kebaikan. Assalamualaikum.